Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Shabri Cik memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia kerana RTM tidak dapat menyiarkan secara langsung perlawanan akhir Piala Thomas dari New Delhi, India petang esok. Saya minta maaf ya bagi pihak RTM kerana ramai orang bersungut kenapa tidak menyiarkan siaran langsung. Perlu dimaklumkan bahawa hak siaran itu telah diambil oleh pihak stesen televisyen swasta dan kalau kita ingin, kita terpaksa membayar dengan harga yang sangat mahal. Dalam soal ini kita rasakan ada keperluan-keperluan lain termasuk memberi apa ni liputan bagi siaran siaran langsung semasa masa kejohanan bola sepak Piala Dunia FIFA daripada Brazil. Nanti ini adalah antara yang melibatkan kos. Dan perlu kita tahu bahawa kos apa ni konten sukan bukanlah murah ianya berjuta-juta dalam soal ini pada tawaran asalnya sebanyak RM4 juta untuk dibayar kerana untuk menyiarkan apa ni perlawanan tersebut. Dato' Ahmad Shabri ditemui pemberita selepas merasmikan Karnival Hari Telekomunikasi dan Masyarakat Berinformasi Sedunia 2014 di lintasan di Soka, Kota Kinabalu. Beliau memberi jaminan perkembangan ini tidak akan berlaku pada masa akan datang khususnya yang membabitkan pelibatan pasukan kebangsaan.